12. Mau jalan sejam. Jam apa nih? Jamban 555. Tempat tinggalnya air enggak kuat. Restoran homestay sahaja ya. Yang macam si Rosdi cakap, ndalah macam yang kami bayangkan, jalan gravel, tiada makanan. Ada maksudnya. Ada butik lagi sini. Ada workshop. Ada masjid. Ah, bising lah anjing. Pastu baru lah pura-pura mau mengajar kau orang. Lemah lah kau anjing. Kedai-kedai jual sini banyak. Buka ke tu? Macam buka kedai tu? Oh, enggak, enggak. Belum, belum. Ini aku nampak tadi, meja saja. Abuk. Naik abuk. Sampai sudah kami daerah Pitas. Simpang 3. Pergi kiri betul ni selepas aku. Hah? Pergi kiri kita. Nango Paitan. Nango Paitan. Mana satu signboard tu? Jalan Singapura. Alah, nak nampak tu nah. Sempadan daerah ada bilang tu. Sini habis sudah balak. Wah, kami punya support. Tapi sebenarnya beliau dia ikut Abang Nurdin. Jadi Abang Nurdin punya barang semua di kereta tu. Oh, ada polis. Apa perasaan dia? Lu jambatan Pitas. Cembelum bawa kami ini. Sungai Bengkoka. Bengkoka ke atau Bengkoka? Yeah.
kain. Selamat jalan, jumpa lagi kita. Tapi lain kali saya naik ke atas sudah kita. Oh, kena ikat kah yang satu nih? Yang jantan nih kena ikat. Dia dapat lari.